استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم انك على كل شيء قدير لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم انك سميع قريب. السلام عليكم ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله من اهتدى. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من dassaha. Sesungguhnya beruntunglah raganya dan merugi kecundanglah orang-orang yang mengotori jiwa raganya. Surah Asy-Syams. Shadaqallahul Azim. Yang berbahagia dan hormati pengurus masjid dan jawatan kuasa pengurusan masjid Damansara Perdana, yang dihormati para jamaah Jumaat, tuan-tuan sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kita merafak syukur kerana kita berada di bulan yang berkat, bulan Ramadan, bulan ibadat, bulan keampunan, bulan pahala, bulan kerahmatan, bulan kebaikan dan kebajikan, bulan jalan untuk kita ke syurga, tertutup jalan ke neraka dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Bulan Ramadan adalah satu nikmat, dan ia merupakan suatu anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan bulan menyaksa batin dan menyusahkan kita fizikal, tidak sama sekali. Walaupun kita berlapar, berdahaga, menahan diri pada makan minum di siang hari, ia tidak melemahkan jasad dan fizikal kita. Dan Allah amat mengetahui di atas perintah dan suruhannya untuk hamba-Nya berpuasa. Sebaliknya, Ramadan ini dengan siang dan malamnya, dengan ibadat kita lakukan, akan menambahkan ketakwaan kita, menambahkan kemuliaan kehidupan kita secara peribadi sebagai seorang Muslim mukmin yang diradai oleh Allah Subhanahu wa taala. Makin dekat dengan Allah, bukan makin berjarak. Makin mulia, bukan makin dihina, terhina. Dan pasti kita akan berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita maklum dalam hidup ini, tuan-tuan sedang hadirin, kita ada kekurangan tertentu.
Antara kekurangan kita ialah dosa yang mudah kita lakukan tanpa kita sedari. Dan dosa ini adalah virus yang paling berbahaya. Dosa boleh merosakkan iman. Dosa boleh merosakkan hati dan jiwa. Dosa boleh membunuh akhlak, membinasakan akhlak terpuji. Dan dosa tak langsung boleh menjauhkan rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan dosa ini jadikan nafsu kita makin serakah, maksiat kita makin lakukan dengan tak rasa apa-apa, bahkan tenang agaknya. Dan lebih jauh daripada itu, dengan dosa hidup kita tidak akan seimbang dunia dan akhirat. Ini kenyataan. Dalam Islam, dosa adalah musuh yang wajib diperangi, dijauhi. Maka dalam agama Allah berikan kita peluang. Antara cara Allah nak jadikan kita hamba yang jauh berdosa dan tidak berdosa kepadanya, ataupun dalam berdosa diampunkan dosa kita, maka Ramadan adalah jalan pulang kita kepadanya. Ramadan datang dengan didikan yang mulia. Kita berpuasa untuk kendurkan nafsu dan dosa kita. Kita sembahyang tarawih pada malamnya untuk diampunkan dosa kita dan meredakan nafsu kita. Kita beribadat sunat yang lain, duduk di masjid berjemaah, baca Quran, kita bertasbih, kita bertakbir, kita bertahmid, kita berzikir, kita derma infak, bertabung-tabung. Itu apa makna, tuan-tuan? Maknanya untuk kita mendapat keampunan Allah. Dan Allah akan berikan kita rahmatnya, menyebabkan hati yang sakit akan sembuh, hidup, jiwa yang dah lumpuh akan kembali pulih, hati yang berkeladak akan bercahaya kembali, akhlak yang rosak akan kembali pulih. Itu kenyataan. Sebab itulah maka keyakinan kita sampai kiamat, bukan saya dua, sampai kiamat, Ramadan suatu nikmat yang paling besar sekali. Untuk tempoh sebulan, bukan sehari, bukan seminggu, sebulan penuh. Satu proses untuk menjadikan kita hamba Allah yang diradainya, bukan dibencinya. Salah satu cabaran kita dalam hidup ini ialah nafsu. Maka tajuk saya pada kesempatan terbatas ini, hingga belum azan berkumandang, puasa mengawal nafsu. Isu nafsu ni, tuan-tuan, isu besar dalam agama. Nak bincang hal nafsu dalam agama makan masa panjang, bukan setengah jam, 1 jam pun tak cukup. Tetapi kita yakin, kita percaya, nafsu pada hakikatnya adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada pada setiap hati-hati manusia, dalam diri manusia. Kerana nafsu ini adalah keinginan, kemahuan, kecenderungan, dorongan pada sesuatu. Nafsu itulah nafsu. Kecenderungan, keinginan, kemahuan, dorongan hati yang kuat, itu nafsu. Terjemah bahasa Melayu kita ialah dorongan, keinginan. Dan ia tabi'i kepada manusia dalam pelbagai sikap dan watak kehidupan kita. Nak makan, nafsu. Nak berpakaian cantik, lengkap, nafsu. Nak dapat rezeki yang banyak, harta yang banyak, gaji yang besar, rumah yang mewah, anak-anak yang ramai, anak-anak dalam keadaan berjaya, keluarga yang mewah, nafsu. Nak berkahwin,
bina rumah tangga dan anak-anak, makin ramai nafsu. Nak bercakap bicara dengan rakan taulan, nafsu, keinginan. Maka semua dalam usaha hidup, nafsu itu satu keperluan. Tanpa nafsu, kita akan mati. Dan bukan kita manusia lagi. Bahkan seekor binatang pun ada nafsu, kemahuan, keinginannya. Walaupun dia seekor anjing, ayam, itik, nafsu makan ada, nafsu berehat tidur pun ada, bahkan nafsu seksual pun ada. Jadi tuan-tuan sekalian, isu nafsu dalam Islam sesuatu yang menepati agama. Bahawa jadikan kita manusia dalam keadaan cukup cantik kejadian, dengan akal, dengan akhlak, kemahuan, hati, keinginan, tingkah laku, dan sebagainya. Itu semua merupakan satu perkara yang wajib kita terima sebagai satu prospek utama dalam kehidupan manusia pada manusia. Dan lebih utama lagi, kita sebagai manusia, nafsu keinginan kita lebih mulia daripada seekor binatang yang melata. Seekor binatang melata nafsu ada, tapi nafsu mereka tak ada kawalan ilmu dan akal. Di manusia, itulah sebabnya datang agama mengawal, kontrol, supaya nafsu tidak serakah, tidak jahat, tidak buruk, tidak busuk, tapi nafsu yang baik, nafsu yang mewangi, nafsu yang benar, yang mulia. Kalau bahasa mudah, beradab, nafsu beradab. Maka ini antara konteksnya. Maka mengawal nafsu, tuan-tuan, satu perkara besar dalam agama. Kalau tengok dalam konteks Ramadan, kita sekarang dalam bulan Ramadan khasnya, iaitu tajuk saya pun, maka memanglah puasa satu dari cara Allah mengawal nafsu manusia, supaya tak dimasuki oleh hal-hal yang merosakkan akhlak, moral, kehidupan akal, dan sebagainya. Kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah, dalam Al-Quran terdapat lebih 200 kali, 257 kali Allah sebut tentang nafsu. Dalam pelbagai wording, tasrifnya, 27 kali Allah sebut tentang nafsu. Dan kalau ikut kepada agama Islam kita, nafsu ada 3 bentuk yang besar. Pertama, disebut an-nafsul lawwamah, nafsu yang bersifat hasutan, nafsu menghasut, al-lawwamah. Maknanya nafsu yang mengajak pada keburukan, kejahatan, al-lawwamah, menjadikan kita mungkin dengan sebab nafsu itu wasa adab dan akhlak. Tengok orang benci, contohnya. Tengok orang lain rasa nak marah tak menentu. Tengok orang dengki, dendam, caci maki orang, contohnya. Kata kat orang kata-kata yang buruk, nista, tipu orang. Sekarang namanya scammer. Kerja dia scammer orang je. Tipu, hasut, dusta, menimbulkan hal tidak baik, tidak elok. Akan datang perpecahan, kemusnahan dan permusuhan. Ini antara nafsul lawwamah. Berlaku dalam kehidupan kita. Islam tidak izinkan. Nafsu ini wajib diperangi, wajib dijauhi. Islam tak izinkan.
Bagaimana Islam izinkan caci maki orang, kata ke orang, dengki ke orang, musnahkan orang punya situasi keadaan, tak boleh. Maka ini nafsu yang jahat dan mesti ditolak, dijauhi, dihentikan. Maka proses agama ada, saya akan sebut kejap lagi. Nafsu yang kedua ialah nafsu bersifat lawamah. Saya tadi nafsu al-ammarah, saya tersilap tadi. Pertama tadi nafsu al-ammarah, so ingat balik. Itu maksud nafsu hasutan. Al-ammarah, ya, al-ammarah, hasutan kepada kejahatan. Yang kedua ialah nafsu al-lawamah, nafsu yang bersifat menyesali, sesal. Tadi al-ammarah, dia jadi macam tu lah. Dia boleh jadi kerana apa ni, ujian, berpuasa jadi hilang sikit ingatan tu, tapi tak apalah. Al-ammarah, hasutan, merosakkan kita. Yang kedua al-lawamah, nafsu yang bersifat menyesali, dia sesal, dia cela diri sendiri. Kenapa kau buat benda macam tu? Dia insaf. Ini namanya al-lawamah, mencela kita atas dasar untuk kita berubah. Okey? Ini titik keinsafan. Yang ketiga disebut sebagai an-nafs al-mutmainnah, nafsu yang tenang, bahagia, dalam keadaan yang cukup seronok, santai, tak ada masalah. Dengan orang tak bermusuh, dengan orang tak ada nak cari musuh, dengan orang tak ada keji mengeji, dengan orang tak ada kidendam, dengan orang tak ada kata-kata mengata, tak ada. Tenang, setenang-tenangnya. Dia faham tentang dirinya, dia mencari sifat-sifat baik untuk diamali tanpa dia nak rosakkan orang. Dan sebab ini saya ringkas. Nafs al-ammarah, hasutan. Al-lawamah bermaksud nafsu menyesali. Ketiga nafsu bersifat al-mutmainnah, tenang, bahagia. Maka tuan-tuan, nafsu ketigalah yang kita harapkan, tenang dan bahagia. Maka kalau tengok dalam perspektif Ramadan ini, kita ambil dalam konteks puasa, maka Allah Maha Kaya dengan kekuasaannya, Allah Maha Kaya dengan keagungannya, Allah Maha Kaya dengan keadilannya, nak jadikan kita ini hamba-hamba Allah yang bernafsu, nafs al-mutmainnah. Maka puasa melaparkan kita. Bila lapar ni tuan-tuan, dia akan meredakan sifat-sifat al-ammarah, sifat-sifat hasutan akan kita reda. Kita nak jadikan kita kurang bercakap, kurang kata kat orang, tengok orang pun tak seberapa mana, okeylah tu. Sebab dengan meredakan nafsu makan minum ini, menyebab tak langsung jiwa kita lapang, tenang, syaitan tak ada masuk dalam hati kita. Bagus kata Imam Al-Ghazali rahmatullah, antara maksud besar di balik pada puasa ialah meredakan nafsu kejahatan. Kerana nafsu dalam bab makan tuan-tuan, kalau tak dikawal, boleh jadi akan bawa kepada 1001 kejahatan dan kemungkaran. Ada orang bila dia makan, dia tak kira dah halal haram, dia kira rembat je lah, penting kenyang. Dia tak kira dah. Mungkin banyak sampai ke peringkat penuhi nafsu syahwatnya kerana bab makan. Bila dia makan kenyang, sembahyang pun malas. Bila makan dah kenyang, ibadat pun tak nak buat. Jadi benda macam inilah Islam nak kontrol. Dan kata Imam Al-Ghazali, tak langsung ada nilai di sebalik puasa itu meredakan dari dalaman jiwa kita, menyebabkan hati kita rasa lebih tenang, bahagia. Tambahan pula, ini kata Imam Al-Ghazali, dengan adanya idhafat, tambahan-tambahan yang lain. Apa tambahan yang lain? Dalam kita berpuasa, kita banyak berzikir. Dalam kita berpuasa, kita bertasbih. Dalam kita berpuasa, kita beristighfar. Dalam kita berpuasa,
kita mengucap tahmid, istighfar, tahmid, alhamdulillah. Dalam berpuasa, kita tunaikan ibadat-ibadat yang sunat. Mungkin namanya ibadat sembahyang duha. Contohnya, tak langsung sebagai tambahan kepada hati tadi, dengan ibadat sunat tadi, hati kita makin tenang, lagi bahagia. Dengan ini, tak langsung menyebabkan kita mula meninggalkan kejahatan dan keburukan. Atas nama tadilah, suka bercakap kotor, keji, nista, dusta, bohong, caci maki dan seumpamanya. Dan hal-hal yang lain lagi lah. Maka itulah satu rezeki paling besar. Dan kita yakin, kita percaya, proses ini memenangkan kita. Dan akhirnya, kita akan termasuk dalam golongan yang Allah sebut dalam Al-Quranul Karim. Apa dia tuan-tuan? Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Surah Ar-Ra'd. Dengan kita ingat kepada Allah, tunai perintah Allah, akan tenanglah hati-hati kamu wahai manusia. Hati akan tenang dan bahagia. Jiwa akan benar-benar bahagia dan tenang. Tak ada kemasukan ke dalamnya benda-benda yang kotor dan keji. Dosa, nista dan tak akan masuk, terhalang oleh amal-amal Ramadan, baik puasa termasuk amal-amal sunat yang lain itu. Allahu Akbar. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati sekalian, apakah ini suatu perkara kecil dalam kehidupan beragama kita? Tidak. Kata Al-Imam Abdullah ibn Al-Mubarak, dikenal sebagai Ibn Al-Mubarak. Kata Ibn Al-Mubarak, seorang manusia yang bila ada kawalan cukup daripada Allah Azza wa Jalla dengan amal salahnya, kata Abdullah ibn Al-Mubarak, pastilah hidupnya akan meraih ketenangan, nafsunya terkawal, akhlaknya terjaga, ibadatnya sempurna. Masya Allah. Kita harap itulah tuan-tuan dalam hidup ini. Tenang segala-galanya, akhlak terkawal, iman terjaga, ibadat sempurna, nafsu kita terkawal daripada kejahatan. Sebab saluran kita ialah amal salah yang Allah perintahkan itu. Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan. Dalam satu ayat Allah sebut kepada kita, surah An-Nahl, barang siapa yang melakukan amal salah, laki atau perempuan, dalam keadaan dia buat amal salah, antara amal salah kita puasa dia lah, zikir, tasbih, tahmid, qiyam, tahajud, baca Quran, istighfar, sedekah, derma, infak, itu dalam keadaan beriman kepada Allah. Kata Allah, falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan, kami akan berikan kepadanya hidup yang tenang, bahagia, nafsu terkawal, dan nafsu dalam keadaan dikawal oleh ilmu dan agama. Akhirnya apa yang akan berlaku? Kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi, ketika itulah manusia berada dalam hidup yang betul, yang benar, dan Allah tidak akan sia-siakan orang macam ini. Allah akan pandunya. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Al-Ankabut ayat 69. Allah berjanji, orang-orang demikianlah Allah akan pandu mereka, akan tunjuk jalan kebaikan, jalan keimanan, jalan kejayaan. Allah pandu mereka dengan panduan yang menjayakan mereka. Allah bersama dengan orang-orang yang beriman kepadanya, yang baik-baik di dalam hamba-Nya. Mudah-mudahan itulah harapan kita bersama. Maka tengoklah, pandanglah tuan-tuan semua, ibadat Ramadan kita, puasa khasnya, ibadat yang begitu baik sekali untuk membina hati-hati yang berjaya, nafsu yang baik, hidup yang bahagia. Teruskanlah mudah-mudahan di atas nama Ramadan berkat ini,
dalam keadaan kita masih ada masa yang panjang dengan izin Allah. Maksud saya, kalau Allah takdirkan hari yang mendatang kita masih ada rezeki untuk hidup, itulah kesempatan kita ada. Kita dah masuk hari ke-11 pada hari ini. Hari ke-12 besok Ustaz kita tak tahu, tetapi sekurang-kurangnya apa yang kita lakukan saat ini ketika ini boleh bawa kita kepada 1001 jalan keamanan, kejayaan, keselamatan dan ke jalan-jalan yang boleh mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rumusannya ada 3-4. Ringkasnya dalam terbatas ini, kerana pihak masjid ada taklimat pengumuman belum azan berkumandang, saya raikan. Yang pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang maha amat mengetahui tentang rahsia hamba-Nya. Allah maha mengetahui tentang kita, kelemahan kita, kekurangan kita, kelemahan kita Allah tahu. Maka jadikan jalan Ramadan untuk Allah perbetulkan balik mana yang tak betul, untuk dibawa kita ke jalan agama dan keimanan. Pertama. Yang kedua, nafsu adalah hak kita. Kerana nafsu adalah merupakan sebahagian daripada kehidupan yang Allah beri kepada dia, menjadikan kita lebih bahagia dengan nafsu. Kalaulah nafsu itu nafsu yang mutmainnah, nafsu yang tenang, bukan lawamah, dan tidak juga al-amarah tadi, bukan nafsu hasutan. Maka mudah-mudahan kita binalah nafsu yang sifat mutmainnah dengan ilmu dan amal yang salah. Yang ketiga terakhir, mudah-mudahan kita merintis panjang masa dan waktu. Karena satu di antara nikmat Ramadan itu, tuan-tuan, ialah merintih kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa. Apa doanya? Minta keselamatan, minta kebaikan, minta kerahmatan, minta keampunan, minta ketenangan, minta kawalan ilmu yang cukup di dada, hidup yang diberkati dan seumpamanya. Kenapa? Sebab doa dalam Ramadan ini Tuhan tidak tolak. Nabi bersabda, da'watus saimi la turaddu. Doa orang berpuasa tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah terima doa-doa hamba yang sedang berpuasa. Amin ya rabbal alamin. Itulah sekadar pertemuan tengah hari ini, dan saya kira membadai masa yang diberikan untuk sama-sama kita mengambil sikap yang satu, tujuan yang sama, semata-mata untuk kita kembali kepada Allah dengan kejayaan, bukan kegagalan, dengan kemenangan, bukan menyusahkan kita. Sekian aqulu qawli hadza, astaghfirullahalazim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa siyamana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.